Saya sebenarnya dah lama nak cakap benda ni dekat awak. Apa dia? Sebenarnya saya dah lama suka dekat awak. Oh, okey dan? Sudi tak awak jadi penemani hidup saya? Macam nak cakap Eh, tak apa. Kalau tak boleh cakap, bagi bahasa isyarat je. Saya masih ada tanggungjawab untuk adik-adik saya. Saya nak sulung. Saya tak boleh fokus untuk bercinta lagi. Kalau macam tu tak apa lah. Sayang, jom kita pergi makan sebab I tiba-tiba craving bak kutih lah. Kenapa muka kau sama macam aku? Nampak sangat saya bajet. Hai awak. Hai. Saya ada something nak royak kat awak ni. Ada apa eh? Saya dah lama minat kat awak. Saya pun tak nak. Sebab saya tak semak. Tak semak macam orang lain. Tak semak macam tu. Kim Jongkok semua. Tak apa, demi awak saya sanggup pergi Korea buat bedah muka sama macam Ben Amir. Tak, bukan. Tak nak Ben Amir, tak apa. Ben Atang je. Mak saya tak suka Kelantan. Oh, ingat saya suka sangat dengan mak awak. Ha, rambut dah macam organ. Huh, boleh kecek KL. Kilo. Hai awak. Ada apa awak call saya ni? Okey, memandangkan kita pun dah habis belajar dan kita pun ada kerjaya, saya sebenarnya nak beritahu awak yang saya suka dekat awak. Awak boleh bagi saya mandi dulu tak? Saya baru balik ni. Okey, tak apa. Sure, boleh. Okey, jom eh. Okey. Awak mandi ke? Lama now. Kau mandi jenazah ke, Anet? Pergi ke kedai membeli tapui. Acam! Sorry, corona singgah tadi. Apa tadi? Pergi showroom Honda nak beli kereta Audi. Dah beli kereta Audi, nak handphone Apple. Kalau awak sedih, jom kita couple. Apa awak ni? Lebih baik kita fokuskan belajar kita dulu. Lepas tu baru kita fikir pasal cinta ni. Okey, saya tunggu awak. Ayah dia perasaan. Saya tak tahu apa yang mencari awak ni cek awak. Lanjut.